sakit tangan ni. Eh, assalamualaikum semua. Sihat semua? Yes, saya lagi dah strike. Buat kakak kru. Korang semua sihat semua? Yes, kita orang akan buat tutorial untuk hari ni. Ya, baju. Yes, baju ni memang lawa. Kita baru edisi baru Wakaka, iaitu baju daripada CTC FM juga. Wakaka Crew boleh dapatkan di Wakaka Crew Official di Instagram dan Wakaka Crew Facebook. So boleh tengok di link di bawah ya. Okay, so hari ni hari ni nak baju apa? Okay, saya tengok ramai yang komen nak kata Eceh lah, flip lah, flip botol pada. Tak tahulah, mungkin ada ke masak nasi goreng lah. Tapi yang ni hari ni kita nak cari ya, iaitu kita buat attract. Tengok, ramai kan nak tahu attract tu apa kan? Attract ialah satu move yang susah bagi semua b-boy lah. Gila mu. So, attract ialah move. So, nak belajar daripada apa? So, kita ada satu pakar, iaitu daripada Biba apa? Let's go, kita jumpa Biba itu. Let's go. Kosong. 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 Jim apa ni? Main kosong. Kosong. Tak ada kawan. Tak ada kawan? Oh, Allah. Oh, Allah. Siap, saya salam dulu. Bangai tak? Okay. Okay. Ni ialah B-boy Ajim. Hai. Nama so, famous Handsome Boy. Handsome Boy. So nak tanya, orang kat luar sana nak tanya macam mana nak buat attract? Sebab attract ni move yang paling susah untuk B-boy. Okay, come. Semua nak belajar attract, jom ikut saya. Sini tak boleh, sempit, kita pergi tempat yang lagi besar. Let's go. Kaki kena kuat. Sebab kita power move banyak, banyak libas. Training kaki kuat, macam-macam. Dia boleh squat, dia boleh paling power footwork. This one 6 step. Libas. Okay, nak belajar apa? Air track tadi? Ya, ya, air track. Kejap lah, cut. Boleh lah? Boleh, ya? Terus je. Okay, terus je. Okay, cari ni saya akan ajar cari air track. Macam mana cara-cara buat air track. First, basic. Yang tak dapat buat tu ni. Buat macam ni. First, air track paling penting belajar plunge. Maksudnya badan kena core tinggi, turun ke sini. So dia boleh libas ke bawah. Libas. Okay, ke kaki, libas. Kedua, belajar track macam mana nak tangan. Duduk macam ni, kaki cross, tangan pusing. Bila sampai sini, tangan ni tolak. Dia dah tak habis pusing, tolak, tangkap. Masuk. Sama, cross, angkat, masuk. Tu tangan. Kaki belajar ini, basic. Pergi, taruh, masuk, ceduk. First. Lagi sekali. Tarik, masuk, ceduk. Yang kedua, lepas dapat ceduk, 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 masuk, sepak. Sepak. Tengok wah kakak tendang, wah kakak tendang, ha tu bagus. Coming soon now. Nah, ini cari air track yang betul lah. So bila plunge, kaki tu sepak. Ini sepak. Yang ni sepak atas. Ni ayun. Ni sepak. Ayun, sepak. Pusing, tangkap. Letak. Okay. Nak tengok cari air track? Saksikan air track tendang gembira. Setelah anda dapat semua tu, tangan, perut, kaki, sekarang saya akan tunjukkan anda macam mana air track. Itu apabila anda training main-main. So training, be serious. Rajin, tekun. Yang penting, kerja sama. Sekarang saya akan tunjukkan cara air track yang sebenar. Cap paling penting kena ketat. Kalau tak ketat, buka. Okey? Beratlah. Minta maaf. Dah tua, malam tadi malam Jumaat, pandai-pandai fikir. Lepas anda dah belajar kuatkan tangan, kuatkan perut, kuatkan kaki, sekarang kita tengok air track macam mana live. Saksikan.
Ya ya. Demoh. Berat weh. Boleh. Okey, setelah anda okey, baik sekali ya. Kejap. Okey, setelah anda training kuatkan tangan, kuatkan perut, kuatkan kaki, sekarang cara air track yang sebenar. Dah saksikan. Next one. Itu bukan yang cara yang sebenar. Ini orang yang sebenar. Sebenar apa? Inilah air track yang sebenar. Eh, apa tu? Oh, boleh lagi. Tak ada hiking. Okey, setelah anda kuatkan tangan, kuatkan perut, kuatkan kaki, sekarang kita tengok air track yang sebenar. Saya bukan yang sebenar. Ya. Baiklah. Dia yang sebenar. Kena cakap. Kena cakap lah. Dia yang sebenar. Inilah caranya. Training bukan sekali dua kali, tapi try beribu-ribu kali. Yang penting, praktis. Jangan tak praktis. Sama-sama naik. Tong si fak coy. Tepuk dada, tanya diri. Sekian, terima kasih. Track mabuk. Licin lah. Oh, macam tu rupanya. Korang semua dapat tak? Dapat? First kali kita kena apa, ada apa? Itu frog. Yang macam Abang Haji yang ajar tadi, dia buat frog macam ni untuk kuatkan tangan. Yang dia pumping-pumping, letak satu tangan tangan. Yang kedua ialah perut. Macam dia kata tadi, perut pun kena kuat. Dia ada main peranan. And last sekali lah kaki. Macam mana dia libas, dia tarik semua, dia tolak semua. So, kalau korang semua dah dapat sana, macam tu, so bolehlah mulakan praktis untuk air track. Okay? So, semua dapat eh? Okay, so jangan lupa eh. Benda pertama ialah tu, frog. Kedua, tangan. Ketiga, kedua. Pertama, tangan. Kedua, perut. Ketiga, kaki. And step yang last ialah praktis. Korang takkan dapat benda tu dengan mudah lah. Benda tu semua kena praktis. Okay, jangan lupa praktis make perfect. Okay? So, untuk episode yang akan datang nanti, teruskan menonton dan jangan lupa subscribe di bawah Wagaga Crew, okay? Assalamualaikum. Set lagi. Aku ni.